Salam semua, kita bertemu lagi dalam reaction drama siri Dia Bukan Bidadari. Drama siri terbaru di TV1. Sekarang ini dah masuk episod kelima dah. Ia menggantikan drama siri Aku Yang Merinduimu, dan ia menggantikan barisan pelakon seperti Keith Fu dan tapi Mona Allen. So, jom kita tonton episod terbaru. Adegan ni menampilkan jannah-jannah lah, yang mana dia ikut lelaki mana tah lah, dan lelaki tu jahat, lelaki tu tak tahu dia nak buat apa, buat benda tak elok lah dekat jannah. Siapa lelaki ni, saya pun tak perasan. Tapi sebab tak gelap, okay, dan Faris kat diorang ni macam duduk sebelah menjebelah ke macam mana. Sebab bila kita tengok awal adegan tu, macam Keith Fu sebagai Faris, dia macam baru lepas solat, baru lepas mayang macam mana tu, dia terdengar lah jannah diapa-apakan oleh seorang lelaki jahat ni, dan lalu dia pun jadi hero, berbuk lah tadi. Jadi lepas adegan ni, jannah pun nampaklah kemuliaan hati Faris, seorang lelaki yang mempertahankan dirinya, yang tahu siapa-siapa. Tapi tak tahulah saya, sebab saya tak tahu sama ada Jannah dan Faris ni dah diperkenalkan. Tapi Faris ni sebenarnya kawan kawan baik kepada Rai ke macam ni lah, yang Jannah syok mula-mula. Tapi Rai suruh Faris ganti tempat dia, tak macam mana Faris suruh dia jadi driver, jadi bodyguard macam ni lah. Macam tu lah lebih kurang. So saya rasa detik macam ni lah, detik permulaan pertemuan Faris dan Jannah. So Faris macam dia temankan Jannah kat mana-mana ke. Lepas tu datanglah lelaki jahat ni. Sebab kalau korang tengok tadi, korang komen lah, mungkin boleh breakdown pasal adegan ni. Kalau tak, saya kena tengok balik lah dekat rtm.jomi.my. Drama ni pun belum sempat dinaikkan di apa, di YouTube rasmi RTM. Biasa diorang rajin update. Tapi kalau korang apa, dari Indonesia ke, korang kena tengok dekat laman web rasmi atau app diorang untuk lihat adegan penuh ni. Okey, itu saja. Sekian.